Bila mahkamah mendengar kes-kes yang melibatkan tokoh-tokoh atau personaliti-personaliti tertentu, memang pandangan awam akan lebih tertumpu, lebih maksudnya tumpuan itu akan lebih daripada kes-kes biasa yang kita kendalikan. Jadi dalam keadaan ini, apa yang saya dapat perhatikan adalah bahawa bila melibatkan tokoh-tokoh tertentu, komen-komen yang diberi tentang penghakiman mahkamah itu agak keterlaluan, if I may say, dan berat sebelah, komen-komen yang tidak objektif dan berbau politik lah. Saya mengambil kesempatan di sini lah untuk menyatakan penghargaan kepada semua yang telah memberi sokongan kepada kami sepanjang kita telah melaksanakan ataupun kita telah memutuskan kes-kes yang melibatkan tokoh-tokoh tertentu ini. Memang betul, dalam setiap keputusan yang mahkamah, dalam setiap kes yang mahkamah putuskan, akan ada pihak yang berpuas hati dan akan ada pihak yang tidak berpuas hati. Itu lazim. Yang menjadi luar biasanya dalam kes-kes tertentu yang melibatkan tokoh-tokoh tertentu ini adalah sokongan ataupun kecaman itu agak luar biasa, kerana umum mengetahui saya sendiri pun mendapat ancaman bunuh. Begitu, serius atau tidak itu soal lain, tapi begitu sekali. Namun di masa yang sama kita melihat juga sokongan yang begitu luar biasa yang memberi sokongan kepada Badan Kehakiman, dan untuk itu saya mengambil kesempatan di sini untuk menyatakan penghargaan kami atas sokongan masyarakat keseluruhannya yang memahami bahawa sebenarnya dalam setiap keputusan yang kita buat, kita tidak ada sebarang agenda tertentu. Agenda kita hanyalah undang-undang. Jika kita merasakan bahawa undang-undang ini memerlukan keputusan sebegini yang selaras dengan peruntukan undang-undang yang ada, maka begitulah keputusan kita. Jadi saya mengharapkan bahawa masyarakat di luar sana memahami struktur atau proses perundungan di negara ini sebelum mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang menunjukkan ketidakkefahaman. As far as you are concerned, whatever he wants to do after we deliver our decision, that's entirely up to him. You know, it doesn't concern us. Whatever he wants to do, our job has been done. We have discharged our responsibility in terms of deciding the case. That ends our responsibility when we deliver our decision. Whatever else that he wants to do in terms of any other organization, whatever avenues that he wants to, whatever avenues that he wants to explore, that is beyond us. I mean, I don't think I am in a position to comment. It's entirely up to him.